Jabatan Imigresen Malaysia atau JIM mengesan etnik Rohingya warga Myanmar masuk ke negara ini dengan menggunakan ejen yang turut menguruskan bagi mendapatkan kad Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bahasa-Bahasa Bersatu bagi pelarian atau UNACR. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Sri Khairul Zami Daud berkata, sehubungan itu, perkara itu akan diteliti secara mendalam oleh jawatankuasa di Kementerian Dalam Negeri atau KDN untuk tindakan selanjutnya. Katanya beliau sempat menemubual beberapa pemegang kad UNACR warga Rohingya dalam operasi JIM semalam dan mereka membuat pengakuan masuk ke Malaysia melalui sempadan-sempadan negara iaitu Kedah dan Kelantan dari Thailand. Malah mereka mengaku masuk ke Malaysia diuruskan oleh ejen-ejen. Malah mereka juga mengaku ejen-ejen itu menguruskan perjalanan ke pejabat UNHCR di Kuala Lumpur untuk proses mendapatkan kad itu. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas operasi JIM di sebuah tapak projek perumahan di Kubang, Menerung awal pagi tadi. Sementara itu, Khairul Zami berkata dalam serbuan itu pihaknya memeriksa 36 warga asing yang bekerja di tapak pembinaan berkenaan sebelum menahan 25 orang termasuk seorang wanita kerana tak ada dokumen perjalanan diri, tinggal lebih masa dan dokumen yang meragukan. Dan mereka terdiri daripada 10 orang warga negara Bangladesh, Indonesia 8 orang, Nepal seorang, Myanmar 5 orang dan juga seorang wanita warga negara Myanmar. Semua yang ditahan ini akan dibawa ke pejabat imigresen Pulau Pinang untuk siasatan secara lebih lanjut dan mereka disyaki melakukan kesalahan di bawah Seksyen 61C iaitu tidak mempunyai sebarang dokumen dan terdapat juga yang melakukan kesalahan di bawah Seksyen 15.1C iaitu tinggal lebih masa dan juga terdapat beberapa orang yang mempunyai dokumen-dokumen yang meragukan. Khususnya mereka yang memegang kad UNHCR dan juga PNKS yang disyaki tidak boleh.